Hai, apa khabar semua? Hari ini hari raya kedua. Semua tengah buat apa tu? Saya nak memperkenalkanlah ni diri saya. Lepas tu ni geng-geng rakan-rakan anak buah saya. Yang tadi laki tu anak buah laki saya. So, cuba tengok projek apa malam ni. Tahu kan? Alright, masuk. Seronok nampak mukbang raya. Mukbang mecun. Mukbang mecun. Alah, dah habis. Bye. Dr. Strange, Dr. Strange. Okay, kita dah ke Tia. Wah, Tia. Stay safe, stay at home. Kita mesti menang cegah COVID-19.